Hai, selamat Hari Raya kepada semua. Kali ini dapat balik kampung. Ingin berjumpa sanak saudara. Assalamualaikum. Kakak nak pergi sembahyang raya naik basikal kan? Ni kuncinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di pertengahan Syawal ini kita masih berkesempatan meraihkan kejayaan atas usaha yang telah kita lakukan untuk mendapatkan keistimewaan Ramadan. Ingatan tulus indah pada bulan Syawal terhadap kedua ibu dan ayah, seluruh ahli keluarga, sanak saudara, warga sekerja, rakan dan jiran di mana sahaja anda berada. Saudara dan saudari, oleh kerana PKP tak dapat balik kampung, tak apalah. Yang penting kita masih boleh kayuh basikal dan dapat makan laksa. Sekian, salam Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Itä vaikka lännestä, itä vaan minä luovun ievasta. Sillä ei tätä poikoo Kainuun saita. Sillä kata sillä hiasta laita. Salivili hipput, tupput, tappu, täppit, tipput hiljalleen.